tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Janganlah kamu menggauli isteri kamu dalam keadaan kamu beriktikaf di masjid. Surah Al-Baqarah ayat 187. Allah nusallim wa nusallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Saudaraku yang kukasihi sekalian. Ada orang yang bertanya kepada saya berkenaan dengan hukum beriktikaf di rumah dalam keadaan sekarang yang masjid tertutup, ditutup daripada orang awam, apakah boleh dilakukan iktikaf sedangkan hukum beriktikaf di akhir atau sepuluh yang terakhir Ramadan itu sangat dituntut. Untuk jadi dalam kesempatan ini izinkan saya membincangkan secara detail mudah-mudahan perkongsian ini dapat membantu saya dan tuan-tuan dan saya bagikan perbincangan mengenai hukum beriktikaf di rumah kepada dua bahagian. Yang pertama ialah uh, hukum atau pandangan-pandangan ulama' yang muktabar berkaitan dengan hukum beretikaf selain daripada masjid. Yang kedua saya akan panjangkan pandangan ulama' semasa berkaitan dengan keadaan semasa yang dihadapi adakah di sana hukum-hukum ataupun kekilafan ulama' yang memberi ruang-ruang tertentu untuk kita memanfaatkan dalam keadaan yang kita anggap sebagai sebahagian daripada darurat ini. Sedaku muslimin dan muslimat, al-iktikaf dalam kitab Mughni Muhtaj menyebut bahawa al-lubsu fil masjid min syaksin maksin, maksusin biniyatin au taqaruban ilallah. Kita kena faham dulu. Iktikaf itu seorang yang tetap di masjid. Dalam keadaan dia tidak ada halangan untuk dia Beriktikaf, contohnya dalam keadaan diahid atau nifas, kamu ni dengan niat mendekatkan diri kepada Allah, dan hukumnya adalah ijma sebagai sunat masnunun dan hukumnya bahwa akidun terlebih muakat fil ashril awakhir pada sepuluh yang terakhir daripada Ramadhan kerana hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang dirayakan oleh Imam Bukhari daripada Aisyah radhiyallahu anha. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu asr awakhir min Ramadhan hatta yatawaffahu Allah atau kaum Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisyah meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam beriktikaf. Maknanya Nabi duduk tinggal diam di masjid pada asrul awakhir min Ramadhan. Pada sepuluh terakhir daripada Ramadan dan Nabi terus melakukan iktikaf demikian sehinggalah nabi wafat justru itu ia menjadi suatu amalan sunnah karena itu imam asy-syafi'i menyebut man arada iqtida'a bin nabi sallallahu alaihi wasallam sesiapa so, yang salah satu nak mengikuti sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam dia beritikaf di masjid pada 10 yang akhir bermula daripada min ghurubi bermula daripada selepas daripada maghrib uh, al hadi wa isruna pada 21 Ramadhan kami dia terus kekal berintikaf hatta sehingga naiknya ataupun sehingga masuknya maghrib lailatul aid iaitu pada malam hari raya. Saudaraku yang dikasihi sekalian, rukun intikaf ini masalah. Apakah boleh kita berintikaf di rumah dalam keadaan kita tidak atau dihalang untuk pergi ke masjid? Sebelum itu kita harus memahami rukun intikaf ini ada empat. Sebab rukun itu mahiyatus syait. Rukun itu hakikat kepada sesuatu. Apabila rukun tidak sempurna, maka ibadat itu dianggap tidak sah. Rukun yang pertama ialah mu'takif. Dia seorang yang mempunyai kelayakan untuk dia berintikaf. Jadi kalau di rumah, tidak ada masalah untuk seorang perempuan berintikaf. Tapi kalau di masjid, bagi seorang yang berjunub, dia tidak boleh berintikaf. Yang kedua ialah al-masjid. Mesti an masjidan bahawa dia mesti mengikut pandangan ulama adalah masjid yang kedua dulu niat dia mesti sahaja aku berniat nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sahaja aku beriktikaf di masjid ini jadi seseorang yang duduk di masjid dia tidak berniat apa-apa maka tidak terhasil kerana syarat atau kerana rukun kepada uh, i'tikaf itu adalah niat yang keempatnya adalah al-muksu mesti dia duduk pada qadar pada uruf dia tetap di tempat tersebut. Jadi berdasarkan pada permasalahan ini, seperti mana yang kita faham bahawa, seperti mana yang saya baca dalam kitab uh, dalam kitab Al istizkar yang tulis oleh Abu Omar Yusuf dalam jilid yang ketiga Musa 348 menyatakan bahawa wa ajma'u an al iktikafa la yakuna la yakunu illa fil masjid. Beliau menakalkan pandangan ulama bahawa ijma' ulama hukum etikaf tidak sah kecuali mesti di masjid. Dan ini juga yang dinyakalkan yang dikutip oleh Profesor Dr. Khalid bin Ali dalam kitab dia Fiqhul Iktikaf. Dia menakalkan pandangan Qurtubi dan beberapa ulama menyebut ajma'an ulama'u ala annal iktikafa la yakuna la yakunu illa fi masjid. Qurtubi menyebut bahawa ijma' ulama' bahawa etika mesti di masjid dan inilah juga yang dikatakan oleh Syaikhul Kabir dan kitab Ibn Mughni dalam Qudamah dan kitab Mughni la na'namu fi zalika khilafan ittifaqul a'immah kami sebenarnya tidak mengetahui adanya khilaf selain daripada pandangan mengatakan bahawa syaratnya mesti adalah masjid ertinya pada pandangan umum para ulama sejak berzaman telah berlaku ijma bahawa hukum atau uh, rukun kepada antikaf mesti di masjid. Namun saudaraku kita perlu perhatikan kerana tidak ada beberapa masalah dalam pada uh, masalah ijma yang didakwa oleh ibnu Unsir dan sebagainya ijma tidak berlaku ijma. Jadi dalam hal ini secara hakikatnya tidak berlaku ijma secara hakiki kerana dalam masalah ini berlaku khilaf. Saya menakalkan saja terperinci bagaimana pandangan ataupun Imam uh, Ibn Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari jilid yang keempat muka surat 272 dan juga Al-Hussein bin Muhammad Al-Maghribi dalam kitabnya Al-Badru Al-Tamam Fi Syarhi atau Syarhul Bulughul Muram jilid yang kelima muka surat 148 dan juga telah dinukilkan oleh Imam Mu'asyakaw ni dalam kitab Nil Autal, jilid yang keempat muka surat 350, 357, menukilkan satu pandangan seorang ulama' yang bernama Muhammad bin Umar bin Lubaba daripada mazhab Maliki. Beliau menyebut bahawa ittafaqal ulama ala al masyru, ala mashrutiyatil masjidil lil intikaf illa bahawa memang berlaku ijma, memang berlaku pemfak ataupun memang berlaku muafakat ulama, sepakat ulama bahawa masjid itu menjadi syarat kepada intikaf. Illa kecuali Muhammad bin Am bin Omar bin Lubabah al Maliki faajazahu fi kulli makanin ay ghairul masjidi Bahawa Muhammad bin Umar bin Lubabah ini mengharuskan aktikaf selain daripada masjid iaitu di mana-mana tempat yang menjadi suatu tempat kebiasaan bagi solat jika di situlah di tempat dia solat seperti makna surau rumah ataupun ruang-ruang solat maka di sini atau berpandangan di sini diharuskan mengikut pandangan daripada Muhammad bin Omar bin Lubabah justru itu hukum berkaitan dengan etikaf di rumah ini telah termasuk dalam perkataan Muhammad bin Omar tadi saya pecahkan kepada dua bahagian. Pertama ialah apakah harus wanita atau seorang perempuan berintikaf di rumah? Di rumah. Hakikatnya ulama pecah kepada dua pandangan. Jumhur Malikiyah Hambali dan juga kaul jadid bagi mazhab syafi'i dan juga jumhur bagi syafi'i La yasihu, la tasihu li mera'atin tidak sah bagi seorang wanita untuk dia berintikaf di rumahnya tak dapat tidak dia mesti di masjid berdalilkan bahawa isteri-isteri Nabi beriktikaf di masjid. Kalau seandainya masjid itu atau selain pada tempat masjid itu diharuskan, nescaya isteri-isteri Nabi beriktikaf di rumahnya sahaja. Tetapi ia tidak berlaku. Ini pandangan yang muktamad atau pandangan yang rajih bahawa muslimat atau wanita tidak juga diharuskan dia beriktikaf di di rumahnya kecuali di masjid itu pandangan yang pertama pandangan yang kedua ialah pandangan kaul qadim daripada mazhab al syafii jadi ertinya Syafi'i di zaman atau sewaktu dia berada di Baghdad dan ini juga merupakan pandangan Imam Mu'abbu Hanifah sah i'tikaf di rumah atau selain daripada masjid tapi tempatnya syaratnya ada suatu tempat yang menjadi kelaziman wanita itu melakukan solat di dalamnya berdasarkan kepada atau disebut sebagai masjidu baitiha iaitu ruang tempat yang dia jadikan ruang solat di rumahnya dan ibu ibu hanifah ada memberikan dalil kenapa wanita boleh berintikaf di rumahnya ialah kerana umum hadis la tamna'u Jangan kamu iaitu imma Allahi masjid Allahi wa buyutahunna wa buyutuhunna khairul lahunna. Bahawa jangan kamu menegah seorang perempuan untuk dia pergi ke rumah-rumah Allah, yakni ke masjid, dan rumahnya adalah terlebih baik daripadanya. Maka kata mazhab Anafi, iaitu fasarihul hadis anna baytaha afdalu wa hadha yashmulul itikaf bahawa bila Nabi sebut masjid dan rumahnya adalah lebih afdal, maknanya di situ termasuk daripada dalil umum bahawa wanita itu lebih afdal untuk dia dan diharuskan untuk dia beriktikaf di masjid. Apapun ini pandangan ulama yang muktabar. Mungkin ia ya, boleh kita boleh memberikan kritikan tetapi inilah pandangan Abu Hanifah dan pandangan kaum Qadim yang dalam ruang-ruang tertentu yang saya nak jadikan perbincangan pada hari ini hukum kita nak beritikah di rumah dalam keadaan kita atau dalam keadaan masjid ditutup dan kita tidak mempunyai ruang atau terhalang untuk pergi ke masjid dengan sebab-sebab yang darurat. Di perbincangan yang kedua saya nak panjangkan ialah hukum untuk laki-laki. Ini menjadi lebih tajuk. Adapun untuk para kaum ibu, perempuan, Setelah panjang perbincangan para ulama mengharuskan wanita untuk beritikaf di masjid. Saya pun berpendapat untuk wanita, terutamanya yang mempunyai anak yang masih lagi mempunyai tanggungjawab rumah tangganya. Dia mempunyai anak-anak yang masih kecil, maka memadailah untuk dia beritikaf di ruang-ruang solatnya di dalam rumahnya dan ini lebih uh, menghadirkan khusyuk dan lebih mendekatkan ikhlas dia kepada Allah berbanding kalau dia berintikab di masjid tentunya dia akan terganggu dengan sebab anaknya mungkin ketiduran atau tanggungjawab dengan rumahnya maka untuk muslimat saya rasa dalam masalah ini kita boleh memakai pandangan pandangan ulama yang menyebut bahawa untuk kaum wanita diharuskan mereka beritikah di rumahnya permasalahannya ialah laki-laki kerana lelaki dia tak perlu menjaga rumah tak tahulah takut ada lelaki yang tukar jadi kaum ibu dalam bulan Ramadan ni dia terbalik pula dia pula jadi kaum ibu mengasuh anak-anak isterinya pergi ke masjid ah ha, ini terbalik jadi pada lazimnya adalah lelaki adalah uh, disunatkan sembahyang di masjid berjemaah jumaat dan juga salatut tarawih seperti mana pandangan uh, Jemhur mengatakan sunat dia solat berjemaah di masjid apatah lagi bacaan iman itu sangat baik ialah uh, pecah juga kepada dua pandangan pecah juga pada dua pandangan saya nakkan pandangan Imam Munawi dalam kitab Majmu' jilid yang ke-6 muka surat 460 dan pandangan Syekh Abdul Karim Ar-Rafi'i dalam kitab dia Fathul Aziz Syarhul Wajiz muka surat 6 uh, jilid, uh, maaf, jilid yang ke-6, 304, 305, ada menyebut di situ bahawa lawi atta kafatul mar'atu panjang, saya terus kepada terjemah, seperti sebagai nasnya ialah wal qadimu wabihi qala na, wabihi qala na'am li'anahu makanu salatiyah bahawa kaum Qadim dan Abu Hanifah daripada ayat yang panjang tadi saya potong terus bahawa wal qadim wabiqala Abu Hanifah di mana Imam Nawawi dan juga uh, seorang ulama yang telah saya katakan tadi iaitu Abdul Aziz dalam kitab dia uh, dalam kitab Al Aziz uh, dalam kitab dalam kitab Al Aziz dalam kitab uh, Syahul Wajiz telah menyebut bahawa uh, telah menyebut uh, kaum jadid memang tak boleh tetapi kaum Qadim setimana mana malam masalah wanita tadi dan juga pandangan Abu Hanifah dia mengatakan bahawa na'am harus li'annahu makanu salat li'annahu makanu salati eh, salatia kerana harus tadi ialah kerana rumah itu adalah tempat solat bagi seorang wanita kama annal masjidah makanu salati rajuli seperti mana ah, ini kias bagaimana disebut dalam kitab Syekh Abdul Karim Ar Rafi dalam kitab Fathul Aziz Syarhul Wajiz jilid yang ke-6 muka surat 304 menyebut bahawa seperti mana wanita itu masjid adalah rumahnya seperti mana masjid yushbahu adalah tashbih kepada masjid maka lelaki juga dia mengatakan dalam keadaan yang tertentu adalah suatu tempat bagi masjid terutamanya adalah pada sembahyang sunat Wa ala hadza berdasar kepada hukum wanita tadi di mana rumahnya boleh disifatkan sebagai masjid jawazul i'tikaf fihi lirajuli wajhani hukum dalam masalah lelaki beritikaf di rumahnya pecah kepada dua pandangan wahwa wajhani wahwa aula biman'im hukum yang rajih hukum yang kuat adalah lelaki tidak sah untuk dia Berintikaf di rumah. Tetapi wajahu, tapi satu wajah yang kedua jawas harus seorang lelaki Berintikaf di rumah. Mana dalilnya atau manakah wajah dilalah yang dipegang oleh pandangan ini yang mengatakan boleh? Anan naflar rojuli fil baiti afdalu Wal-i'tikafu mul bin-nawafil Saya baca sekali lagi An-nafla -an -an ar-rajuli fil-bayti afdalu Wal-i'tikafu mul bin-nawafil Iaitu seandainya wanita itu boleh dikiaskan tempat Atau ruang solatnya di rumah itu seumpama masjid Hal yang dikemian juga untuk laki-laki Di dalam masalah sunat Kenapa anna nafla solat sunat di rumah itu bagi laki-laki adalah terlebih afdal dia solat di rumah berbanding dengan dia solat di masjid maka iktikaf di maknanya dihubung seumpama dikias bin nawafil di dalam masalah-masalah iktikaf -masalah yaitulah maksudnya di sini adalah iktikaf saudaraku kita kalau solat rumah kalau kita rawatib ini sebenarnya sunat kita solat di rumah dan semua illal maktubah kecuali solat sunat fardu. Sahaja solat sunat di masjid. Adapun solat, solat sunat itu sunat kita solat di rumah. Jadi laki-laki telah uh, pada hakikatnya telah ada ruang-ruang tertentu yang disyariatkan oleh syarak untuk dia solat di rumah. Dengan sebab itulah pandangan yang kedua ini walaupun daif tetapi dia adalah seorang ulama' yang terkenal Imam mujtahid termasuk imam empat imam empat iaitu Abu Hanifah dan pandangan kaum qadim bagi Imam Syafiie itu sendiri. Jadi berdasarkan pandangan ulama yang muktabar yang telah saya bentangkan tadi, hari ini dan pada kesempatan ini saya nak panjangkan apakah pandangan ulama semasa berkaitan dengan perintah berkurung seperti mana yang kita boleh kiaskan keadaan darurat seperti pandemik Covid-19 atau keadaan-keadaan seumpamanya. Maka kembali kepada hukum asal itu berlaku kekilafan. Maka dalam hal keadaan ini pun berlaku kekilafan di kalangan ulama tu utamanya dalam perintah darurat, perintah berkurung ini, ulama pecah kepada dua pandangan. Pandangan yang pertama, ulama contemporary, ulama semasa mengatakan tidak sah bagi laki-laki beriktikaf di rumah walaupun masjid ditutup ada perintah kerajaan tidak boleh pergi ke masjid walaupun darurat kerana masjid itu adalah syarat kepada atau syarat mutlak kepada intikaf. Pandangan ini saya nungkilkan daripada pandangan iaitu seorang pandangan ulama yang terkenal iaitu Dr. Khalid Al-Hanafi atau Khalid Hanafi iaitu merupakan siutusnya kepada majlis fatwa uh, Eropah di mana dan dia juga merupakan pengurusi Lujnah Fatwa di Jerman di mana dia telah ditanya berkaitan dengan hukum beriktikaf di rumah pada waktu perintah COVID-19 ini maka dia mengatakan dalam lapas dia saya baca sikit la yajuzu i'tikaf fil buyuti sawa'un fi zalikal mar'atu aw rajulu fi zalikal mar'atu aw rajulu wa la yasihul i'tikaf illa fil masjid Kemudian wa tabiu annahum ma adami imkanatil i'tikaf fil masajid disebabkan corona, fa in kanat lahu 'adatan ah panjang lagi dia sebut bahawa tidak sah i'tikaf walaupun dalam krisis uh, covid-19 atau virus corona ini untuk seseorang itu Beriktikaf di rumahnya tak kira sama ada lelaki ataupun perempuan dan hujah dia pun mempunyai hujah yang kuat. Saya datangkan hujah. Kenapa dia masih berpegang kepada pandangan. Maknanya majlis Fatwa Eropah tetap berfatwa dalam keadaan krisis COVID-19 tetap eh, tikaf, tidak disyariatkan. Eh, tidak boleh dilakukan. Bukan tidak disyariatkan. Maaf. Tidak boleh dilakukan di rumah kerana beberapa sebab. Dan dia mengatakan bahawa ada pun orang-orang yang melakukan apabila Uh, dia melakukan dan dia tetap dapat pahala. Bagi siapa yang uh, satu peringatan sebelum itu, satu peringatan bagi mereka kalau begitu macam mana Ustaz saya yang selalu melakukan iktikaf di masjid tiba tahun-tahun ini adalah terhalang. Jawapan yang beliau diberikan adalah dan termasuk jawapan itu telah dimukakan oleh Syekh Muhammad Abdul Samir iaitu lah uh, Siti Usa bagi Majlis Fatwa Mesir pandangan-pandangan yang pertama bagi mereka yang berpegang pada pandangan ini Beliau tidak perlu merasa kuatir dan bimbang kerana ada hadis Nabi menyebut man marada aw safara kutiba lahu mislama atau misma kana ya'malu muqiman sahihan. Sesiapa yang melazimi suatu anak amalan telah menjadi adat seperti dia tahajud ataupun dia beritika baca Quran ataupun seumpamanya mana-mana ibadat tiba-tiba dia tak dapat melakukan dengan sebab keuzuran syar'i sepertinya dia lumpuh dia sakit dia musafir maka dia tidak dia tetap mendapat pahala seperti mana pahala dia melakukannya dalam keadaan ia melakukan. Jadi di sini rahmat Allah begitu luas saudaraku. Bagi mereka yang nak berpegang pada pandangan ini, maka dia terus berpegang dan saya nak baca dulu itu dalil kenapa tetap tidak boleh melakukan iktikaf di rumah mengikut pandangan yang pertama ini ialah pertama ittafaqal jamhurul fuqaha' ala anna al-i'tikaf la yasu illa al-masjid dengan dalil qawluhu ta'ala wa la tubashiruhunna wa antum akifuna akifuna fil masjid iaitu jumaah telah berlaku ijma ulama ittifaq ulama di kalangan jumhur berdasarkan nas daripada surah al-baqarah yang saya bacakan tadi bahawa tidak sah mesti dilakukan di masjid kerana lapas menyebut wa antum akifuna fil masjid yang kamu beriktikaf di masjid. Dalil yang kedua mengatakan tak boleh dalam keadaan mana sekalipun melakukan iktikaf di rumah ialah iza kana al mukallafi bil jumu'ati qad saqata bil udhri wa huwa al-corona. Dalam keadaan semasa hari ini bahawa hukum yang diwajibkan atau hukum yang mewajibkan seorang laki-laki beretika seorang laki-laki ke masjid tetapi gugur dengan sebab corona, maka dalam keadaan hukum uh, etika yang sunat itu ialah mimba bil aula adalah lebih aula tidak disyariatkan di annahu sunnatun wa jumu'atu wajibatun kerana etika itu sunat sedangkan jumaat itu wajib jumaat yang wajib itu pun gugur bagi seorang mukmin uh, lelaki yang sihat yang kuat tetapi dia tetap diuzurkan daripada jumaat sedangkan ia wajib maka terlebih aula untuk uh, untuk intikaf tidak boleh dilakukan di rumah yang ketiga wal qiyasu ala itikafil mar'ati fi masjidibaitiha la yasihu li anna al hukm al asli mahall al khilaf bain ulama wal rajih mazahaba ila jamhur Iaitu kerana tidak boleh dikiaskan dengan keharusan beriktikaf bagi lelaki itu ke atas wanita kerana hukum ini termasuk daripada hukum yang khilaf di kalangan ulama dan telah dimuktamadkan bahawa jemhur tetap mengatakan walaupun wanita tidak sah beritikaf kecuali di masjid. Jadi bagi pandangannya mengatakan iktikaf wanita pun tidak sah di masjid bagaimana kita nak kias kepada hukum yang tidak sah? Ini maksudnya dan yang keempat tentang rahmati Allah wal makanul makhsus adapun rumah ataupun di mana tempat yang dijadikan solat itu laisa bi masjidih haqiqiyatan dia bukanlah masjid yang pada makna istilah yang hakiki maka tidak boleh kita mengkiaskan masjid dengan rumah-rumah yang lain ataupun dengan rumah dengan masjid berdasarkan pada 4 5 dalil ini yang dikemukakan oleh beliau Mengatakan ataupun majlis fatwa Eropah ini Mengatakan bahawa tetap uh, Tetap uh, Antikaf tidak disunatkan atau tidak boleh dilakukan di rumah Maknanya jika dilakukan tidak sah Dan tidak mendapat pahala Jadi tetapi tuan-tuan rahmati Allah Dia dapat pahala yang lain Iaitu ialah kelaziman adat yang ia lakukan sebagaimana hadis yang telah dibacakan tadi sesiapa yang dia sakit atau musafir kutiba lahu tetap Allah menulis sebagai mukiman sahihan dia mendapat pahala seperti mana dia melakukan dalam waktu yang sihat dan inilah satu pandangan yang kedua yang dikemukakan oleh seorang ataupun fatwa majlis fatwa al-azhar Mesir di mana Syekh Muhammad Abdul Sami mengatakan bahawa ini pandangan aku yang kedua bahawa janganlah merasa bimbang kerana insya-Allah tetap telah mendapat pahala bagi orang yang melazimi iktikaf tiba-tiba keadaan sekarang dia terhalang daripada melakukan iktikaf. Pandangan yang kedua tuan-tuan rahmati -tuan Allah ialah pandangan yang mengatakan sah boleh harus lelaki melakukan iktikaf di rumahnya pada ruang solat yang dikhususkan baginya apatah lagi bagi seorang wanita. Pandangan ini telah dinukilkan oleh Dr. Ali Mahyudin dan juga Sheikh Muhammad Abdul Sami pandangan yang kedua dan juga yang merupakan Darul Iftah Misriyah dan juga patua ini telah dinukilkan oleh uh, Dr. Uh, Datuk Seri Dr. Zulkifli dalam uh, Ar-Isyad Siri ke-171 tuan-tuan boleh rujuk di sana iaitu uh, Ar-Isyad Siri ke-171 mengatakan harus dan boleh berdasarkan pandangan daripada sebelumnya yang saya telah sebutkan tadi, dia bukanlah merupakan satu hukum yang itifak ulama bahawa mesti dalam keadaan mesti atau dalam dalam keadaan mana pun masjid. Beliau memukakan, para ulama ini memukakan tiga pandangan, tiga dalil kenapa harus dalam terutamanya pada waktu darurat sebegini, di waktu masjid telah ditutup sebab nak buat masjid ni bukan boleh buat masjid. Dan masjid ni bukan boleh buat dalam masa dua hari. Saya nak buat masjid Ustaz. Ha, masjid memerlukan suatu pengiktirafan, perlukan suatu kos uh, dan sebagainya. Jadi dalam keadaan darurat pada hari ini, kita boleh mengambil pertimbangan dalam pandangan yang kedua ini di mana mereka menyebut ataupun dalil yang mengatakan harus tadi seorang yang dalam waktu ini krisis COVID-19 ini melakukan uh, etikaf di rumah kerana wujudnya masalah ini bukan masalah yang ijma' secara qat'i. Artinya masalah khilafiyah yang masih ada ruang untuk kita meraihkan kekilafan. Saya telah menyebutkan di sana tadi di awal pembincangan. apakah ada di sana ruang-ruang yang khusus untuk kita mengambil pandangan dalam keadaan terurat begini. Inilah suatu rahmat kekilapan ulama. Yang kedua, ibadat itikaf merupakan ibadat sunat yang dibina di atas prinsip tasir iaitu meringankan dan memudahkan. Betul. Dan memang tepat sebab itu solat sunat boleh tak mengadap kiblat. Akad takbir mengadap kiblat kemudian nak solat duduk, bangun, mengikut kenderaan dan solat sunat itu diluaskan dan ibadat sunat dia tidak mempunyai kaipiat-kaipiat yang rigid. Seperti mana salat fardu. Jadi antikaf ini termasuk amalan sunat yang ada ruang-ruang yang boleh direngankan. Jadi berdasar pada prinsip makasid kepada amalan sunat itu merupakan amalan yang direngankan bagi mereka yang mampu lakukanlah bagi dapat pahala bagi meriusabu anafalihi wala yu'aqabu anatarki. Ini maksud sunat iaitu siapa yang melakukannya mendapat pahala, siapa tak melakukannya tidak berdosa. Dan inilah prinsip sunat ialah dia memberikan keringan dan kemudahan. Contohnya lafaz an ashaqa ana ummati la amartuhum bisu wa inda kulli salatin. Kalau tidaklah menjadi musyahah kepada umatku nescaya aku memerintahkan mereka pada setiap kali solat itu bersugi. Tetapi nyatanya ada suatu keringanan daripada amalan-amalan sunat. Ayuh kita menilai kembali bahawa itikaf itu amalan sunat. Maka apakah ruang sunan ini boleh kita gunakannya Untuk dalam keadaan kita Telah terhalang untuk pergi ke masjid Apalagi beretika Kemudian kiaf ataupun Mendalilkan bahawa solat jumaat itu gugur Maka apatah lagi solat uh, etika itu Tidak patut atau tidak sesuai untuk dikiaskan Ini tidak secara tepat kerana Jumaat itu ada gantinya Iaitu Jumaat boleh disembayang dengan Zohor Manakala etikaf itu tidak boleh diganti Kemudian solat Jumaat ah itu Mesti dilakukan secara berjumaah ha? Secara berjumaah Sedangkan etikaf itu tidak mesti berlakukan secara berjemaah. Jadi dengan demikian Pandangan ini ada asasnya Untuk tuan-tuan sidang yang saya hormati, kasihi Bergantung pada tuan-tuan dah Saya pada perbincangan ini Menyerahkan pilihan pada tuan-tuan untuk memilih mana-mana pandangan sama ada berpegang teguh kepada pandangan jemhur bahawa dalam keadaan darurat masjid terkunci COVID-19 dan sebagainya tetap tidak boleh melakukan iktikaf di rumah sama ada lelaki atau perempuan. Siapa yang berpegang pandangan ini hendaklah kita raikannya ataupun pandangan yang kedua yang tuan-tuan nak pegang boleh melakukan iktikaf di rumah. Ha, dalam keadaan yang khususi, kemudian darurat, tetapi ingat darurat, daru bi yang hanya diharuskan dalam keadaan kodarnya sahaja, apabila masjid dibuka tidak boleh dilakukan. Kerana itu, mereka telah menggariskan beberapa peringatan yang penting. Bagi mereka yang hendak ataupun memilih pandangan yang kedua, untuk melakukan etikaf di rumah perlu mematuhi empat syarat. Yang pertama ialah hendaklah kekal di ruangan solat tersebut. Dengan tidak keluar melainkan keperluan saja dan segera kembali dan selesai. Ni maknanya kalau etikah di rumah maklum sajalah sekejap makan mi, sekejap ke dapur minum air, sekejap ke dapur bukan saja tengok astro pula, tengok TV pula, sekejap dengan radio. Ini tidak boleh tuan-tuan. Inilah yang menjadi masalah untuk beretikaf di rumah kerana rumah itu tidaklah mempunyai atau tidak sesuai untuk dilakukan itikaf secara berterusan. Jadi sesiapa yang nak melakukan itikaf di rumah perlu mematuhi syarat bahawa dia kekal ruang dengan niat masuk beritikaf tersebut saja aku beritikaf iaitu itikaf fi hazal makan. Bukan nawaitul itikaf fi hazal masjid sebab bukan masjid. Nawaitul itikaf fi hazal makan lillahi ta'ala. Saja aku beritikaf di di tempat ini, di ruang ini kerana Allah Ta'ala. Maka di waktu dia niat itu, maka dia mesti duduk di situ dan dia tidak boleh melakukan perkara yang membatalkan etika. Perkara yang kedua, dengan niat yang tulus ikhlas kepada Allah dengan keazaman untuk menyucikan diri kepada Allah SWT ataupun dia muraqabah, dia muhasabah, berzikir dan terus melakukan yang kedua. Yang ketiga paling penting, pantang larangnya ialah jangan melakukan persetubuhan dengan isteri. Tak boleh menjima isteri. Bila jima isteri, maka hukumnya batal Etikaf ha? etikap tersebut. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masjid. Jangan kamu gauli isteri kamu dalam keadaan kamu beretikaf di masjid. Jadi berasmara dana. Cuit mencuit, kejar mengejar. Ha? dalam Ramadan ni maklum sajalah gatal tak memasal kan. Ataupun dalam Ramadan ni saja-saja nak berlari-lari sedangkan dia berniat beretikaf apatah lagi sambil lagi tu dah tercabut kain ah tu dah cerita jadi lain. Jadi tak boleh tuan-tuan. Ha? Ini iktikaf kita mengosongkan diri istighal al-qalbi istighalul qalbi bi hadratillah iaitu khusyuk tunduk kita menghadirkan hati kita kepada Allah semata-mata tiba-tiba memaling niat kita memaling fokus kita kepada lain kepada Allah yang keempat ialah dia mesti menyibukkan diri dengan amal-amal ibadat tilawatul quran, zikir, solat, tasbih, bertasbih dan umpamanya. Ini yang dikatakan sebagai i'tikaf di rumah seperti mana juga di masjid, pantang larangnya perlu dipelihara dan yang terakhir, berapa lama ustaz saya nak beriktikaf sebab di rumah ni tak macam masjid. Jadi para ulama menyebut wal asah inda syafi'iyah bahawa yang pandangan asah, eh, asah dan juga jemur cukuplah kita beritikaf itu pada masa yasir, pada masa yang pendek, atar hasilah ataupun pada uruf iaitu lubsul qadra yusamma uqufan iqamatan tomak Pada kita duduk niat, maka hasilah wakaf, ya itikaf. maaf. Kemudian jika dia bangun dan sebagainya dan dia tidak perlu muksi itu bukan menafikan taradud. Bukan bermakna bila dia duduk di tempat ruang sejadahnya, atau ruang yang dia telah sediakan kamu dia mesti duduk diam di situ tanpa bergerak tak dia boleh bangun bergerak contohnya dia telah letih duduk kerana dia mula merasa uh, kebas maka dia pebangun berdiri berjalan-jalan untuk memegang buat tasbih dia berzikir kemudian dia duduk balik dia solat balik pergi ke dapur ambil air kerana dia sangat dahaga maka ini tidak memutuskan makna pada etika. ertinya tuan-tuan ini ada satu kesempatan yang baik Di rumah Uh, sejak daripada asal lagi perlu ada satu ruang untuk kita menyediakan ruang solat untuk anak kita, isteri kita. Maka dalam kesempatan Ramadan dan keadaan ini memanfaatkan ruang solat itu untuk kita jadikan satu tempat untuk kita beriktikaf. Jadi saya syurkan bagi mereka yang nak melakukan dia masuk selepas malam selepas tarawih ataupun dia melakukan pada niat waktu tarawih kerana sah pada waktu iktikaf itu adalah pada waktu malam. Bila masuk maghrib, dia boleh dah niat untuk dia beritikaf. Jadi kalau dia jadikan pada waktu itu tempat rumahnya, maka naklah dia menjaga dan saya lebih suka untuk melakukan itikaf itu selepas daripada separuh malam iaitu pada waktu kita tahjud, bersendirian, anak kita sebahagian yang telah tidur, bangun sebahagian malam, satu pertiga malam sebelum sahur, bangun salat tahjud kembali walaupun kita telah melakukan witir pada waktu awal uh, taraweh Kemudian zikir, Allahumma innaka afun karimun atau Allahumma innaka afun tuhibbul afwa Pakfu'ana seribu kali Sawak kita seribu kali duduk isyah itu. Pada waktu mula kita duduk, kita niat saja aku, nawaitul iktikaf fi adzal makan lillahi taala. Kita terus berzikir dan berzikir berzikir. Kemudian kita sahur. Kemudian kalau kita terkeluar ataupun kita melakukan satu perbuatan yang membatalkan, tak ada masalah, maka terputus sambungannya kemudian kita boleh niat masuk balik di waktu kita masuk balik. Jadi niat itikaf ini tidak mesti berterusan. Tetapi bagi siapa yang nak mengikuti sunnah di mana Imam Musyafi'i man arada al-iqtida bin Nabi SAW, siapa yang nak mengikuti sunnah Nabi uh, pada 10 awal akhir ma'itikaf secara terus menerus bermula daripada Urubi bermulanya tenggelam matahari pada hadil Ishrun, pada hari 21 malam Ramadan Sehinggalah malam hari raya Baruah Nabi keluar selepas daripada Salat Isya Baruah Nabi keluar daripada Masjid memutuskan niat itikaf Tapi kita tak mampu untuk melakukan demikian Maka kita masuk keluar dalam itikaf Niat masuk keluar Niat masuk keluar Tetapi ingat bila uh, Bila uh, Niat tadi telah terputus dengan sebab Ataupun dengan Ataupun Kita memutuskan niat kita beritikaf Kemudian untuk masuk semula kita perlu niat semula untuk itikaf begitulah kita lakukan berulang kali di bulan Ramadan ini maka kita ambillah kesempatan bagi mereka yang memilih pandangan yang kedua bagi pandangan yang pertama kekal bahawa itikaf tidak boleh dilakukan walaupun dalam keadaan masjid terkunci itu kita kembali kepada Allah mudah-mudahan perbincangan saya ini dapat manfaat dari hati saya Allah mtaqabbal minkum Salih amma Wa taufiq wa hadaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.